Barisan Nasional berjaya mempertahankan Dom Pelangai pada pilihan raya kecil kali ini namun dengan majoriti lebih rendah iaitu sebanyak 2,949 undi berbanding 4,048 undi pada PRU15. Berdasarkan keputusan rasmi, calon BN Amizar Abu Adam memenanginya dengan 7,324 undi menewaskan Kasim Samad dari Perikatan Nasional dan calon bebas Hasli Helmi DM Zuhasli pada pengundian hari ini. Suruhanjaya Pilihan Raya memaklumkan jumlah peratusan mengundi PRK itu adalah sebanyak 72.12% daripada 16,383 pengundi berdaftar. PRK diadakan susulan kematian penyandang kerusi itu Johari Harun dalam nahas pesawat terhempas di Shah Alam Selangor pada 17 Ogos lepas. Bekas Menteri Besar Pahang Adnan Yaakob pernah mewakili rakyat Pelangai dari 1986 sehingga 2022.